Assalamualaikum dan salam hormat MG Flash edisi 6 petang bersama saya Arina Aspar. Berita utama. Lelaki yang tular mendera seorang kanak-kanak perempuan telah dituduh di Mahkamah Kuala Lumpur pada 26 Disember tahun lalu. Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Fadil Marsus turut mengesahkan tertuduh merupakan ayah tiri kepada mangsa. Menurut Fadil, video terbabit telah dikongsi di media sosial oleh pemilik akaun Capis Dedicap memaparkan seorang lelaki bertindak memukul, mengasari dan menendang serta mengarahkan kanak-kanak tersebut berlari berulang-alik dalam video yang berdurasi 2 minit. Jelasnya polis telah menerima aduan daripada ibu mangsa pada 19 Disember 2025 jam 1.48 petang. Jelasnya kejadian berlaku di sebuah kediaman dan sekitar setapak Kuala Lumpur. Pengadu telah melihat beberapa rekaman video yang menunjukkan suspek telah melakukan penderaan mental dan fizikal terhadap mangsa. Kes telah disiasat di posisi 31-1-A Akta Kanak-Kanak 2001. Susuran itu pada 20 Disember 2025, polis telah menahan suspek seorang lelaki berumur 32 tahun yang juga merupakan suami pengadu. Dalam perkongsian pemilik akaun Caprice, Daddy Cap mendakwa pelaku masih bebas walaupun laporan polis telah dibuat. Beliau turut mendakwa suspek berasa kebal daripada sebarang tindakan kerana abangnya seorang pegawai polis. Dua rakan sekampung yang bekerja sebagai nelayan dan mekanik dikesan membawa bahan telarang dipercayai syabu bernilai 1.5 juta ringgit dengan menggunakan sebuah peruda beza. Kedua-dua mereka yang berasal dari Johor dan bertindak sebagai transporter itu ditahan pada 12 Februari lalu di kilometer 236.9 Lebuh Raya Utara Selatan Plus dekat Pedas Rembau. Menurut Ketua Polis Negeri Sembilan, Dato' Alzafni Ahmad, tangkapan dibuat hasil risikan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN, Kontijen Negeri Sembilan, serta Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik CSPT Bukit Ahmad. Beliau berkata hasil pemeriksaan ke atas kereta itu menemui dua guni plastik masing-masing berisi 15 bungkusan teh China yang disembunyikan dalam bahagian boot. Pemeriksa juga kemudian membawa kepada rapasan 30 bukusan berisi bahan kristal disyaki dadah jenis syabu seberat 30,601 gram dengan nilai dianggarkan 1.56 juta ringgit. Dadah itu dipercayai dari Puchong, Selangor dan disyaki untuk dipasarkan di sekitar selatan tanah air. Siasatan awal mendapati kegiatan itu dipercayai aktif sejak 2025 dengan menyasarkan pasaran di negeri selatan. Beliau berkata kedua-dua suspek di Diman 7 hari bermula 13 Februari lalu sebelum disambung 4 hari lagi bagi membantu siasatan. Seorang lelaki bertindak licik menyamar sebagai wanita termasuk bertudung bagi memecah masuk rumah sewa pelajar Universiti Awam di Seksyen 7 Shah Alam Selangor. Bagaimanapun pelakuan jenayah itu terbongkar selepas aksinya berjaya dirakam kamera yang tertutup CCTV. Ketua Polis Daerah Shah Alam, Assistant Commissioner Ramsey Imbul berkata kejadian itu tular di sosial sebelum satu laporan polis tiba mangsa pada jam 7.20 malam 18 Februari lalu. Kali terakhir mangsa meninggalkan rumah tersebut pada 17 Februari lalu untuk pulang bercuti di kampung dan pada 18 Februari kira-kira jam 6.30 petang selepas pulang bercuti, mangsa mendapati pintu masuk utama rumahnya terbuka dan keadaan dalam rumah berselirah. Siasatan mendapati suspek memakai pakaian perempuan dengan memakai tudung dan membawa beg tangan ketika melakukan jenayah berkenaan. Tetik penyamaran itu dipercayai digunakan bagi memperdaya penghuni lain dan mengaburi mata orang ramai di kawasan komersial tersebut. Kes disiasat di bawah Seksyen 457 Kanun Kesesuaan dan Usaha Mengesan Suspek sedang kiat dijalankan. Kes saman fitnah bekas Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin terhadap pendakwa bebas Muhammad Rashid Muhammad Alwi atau dikenali sebagai Ustaz Abu Shafiq berkaitan isu COVID-19. Mahkamah Rayuan hari ini mengurangkan jumlah ganti rugi 2.5 juta ringgit yang diterima Khairi Jamaluddin kepada 830,000 ringgit. Mahkamah membuat keputusan dengan mengambil maklum terdapat tempoh di mana mahkamah memberikan ganti rugi berjumlah juta ringgit dalam kes fitnah dan menyatakan era itu sudah berakhir serta tidak berhasrat melihatnya kembali. Panel tiga hakim diketuai Hakim Mahkamah Rayuan Datuk Muhammad Zaini Mazlan yang membenarkan Rayuan Mahmat Rashid mengurangkan jumlah ganti rugi am daripada RM2 juta ringgit kepada RM500,000. Panel bagaimanapun mengekalkan ganti rugi teruk sebanyak RM250,000 yang diberikan Mahkamah Tinggi dan ganti rugi teladan daripada RM250,000 kepada RM80,000. Muhammad Zaini yang membacakan penghakiman panel itu berkata ganti rugi dalam kes fitnah adalah bertujuan sebagai pampasan dan bukan untuk memberikan keuntungan luar biasa. Khairi 50 tahun atau lebih dikenali sebagai KJ memenangi kes saman itu pada 18 April tahun lalu. Ia susulan dakwaan bahawa Mama Rashid 46 tahun memfitnahnya dengan membuat beberapa kenyataan berhubung vaksin Covid-19 yang dimuat naik di media sosial 4 tahun lalu. Pembangkang mendesak supaya sebuah jawatan kuasa khas siasatan bertaraf Suruhanjaya Siasatan Diraja ditubuhkan bagi menyiasat perjanjian mega 1.1 bilion ringgit membabitkan seorang bekas Menteri Kanan. Ketua wibrikatan Nasional Datuk Seri Taqiuddin Hassan berkata jawatan kuasa itu perlu diketuai oleh seorang bekas Hakim Mahkamah Atasan. Menurut Akiuddin, langkah tegas dan segera amat perlu jika kerajaan benar-benar serius dan komited dalam usaha memerangi rasuah dan salah laku hingga ke akar umbi. Tambah beliau kerajaan tidak boleh berdiam diri atau berlindung di sebalik prosedur dan retorik semata-mata. Rakyat berhak mengetahui kebenaran dan fakta sebenar. Tegasnya angka 1.1 bilion ringgit bukan kecil selain merupakan dana awam dan melibatkan kepercayaan orang ramai terhadap integriti sistem pentadbiran kerajaan. Media sebelum ini melaporkan Suranjaya Pencegah Rasuah Malaysia SPRM membuka kertas siasatan berhubung satu perjanjian antara kerajaan Malaysia dengan sebuah syarikat asing yang dianggarkan bernilai 1.1 bilion ringgit. Ia susulan beberapa aduan yang dibuat oleh beberapa pertubuhan bukan kerajaan NGO berhubung perjanjian yang dikatakan dibuat secara tergesa-gesa dan berat sebelah sehingga dijangka memberikan kesan kepada kerajaan. Ketua Bersatu Johor menafikan sebelah sebahagian parti itu di negeri berkenaan terbubar serta merta susulan peletakan jawatan secara beramai-ramai termasuk ketua bahagian semalam. Datuk Dr. Sahrudin Jamal berkata pembubaran sesebuah bahagian hanya diputuskan selepas mendapat kelulusan Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Parti. Jelasan Rudin ketua bahagian tidak mempunyai kuasa untuk mengatakan sesuatu bahagian itu terbubar, menjadi kezaliman menurut beliau jika pembubaran dibenarkan berlaku sedangkan setiap bahagian masih ada ahli jatuh kuasa serta ahli-ahli yang setia pada perjuangan parti. Tegasnya tindakan beberapa ketua bahagian meletakkan jawatan semalam disifatkan sebagai berniat jahat untuk melemahkan bersatu sekaligus turut menjejaskan Perikatan Nasional. Mengulas lanjut Sarudin berkata kesemua jawatan itu akan digantikan dalam masa terdekat dengan ahli jawatan kuasa bahagian yang lebih berkaliber dan komite terhadap perjuangan parti. Sebelum ini, media melaporkan 11 bahagian bersatu Johor dijangka akan terbubar selepas majoriti ahli jawatan kuasanya meletakkan jawatan secara besar-besaran. Berita itu mengakhiri MG Flash hari ini kekasih kita bersama kami untuk perkembangan berita terkini hanya di platform media sosial Malaysia KSZ, di Instagram, Facebook X, TikTok dan Youtube. Saya Alina Asbar, Ramadhan Karim dan salam hormat.